mampu untuk meneruskan perjuangan mereka, atau adakah pasukan Red Esports akan mengheret Tim Hawk masuk ke game yang ketiga? Lihat, mereka dah tahu gameplay daripada Jangan. Min. Empat orang, lima orang sebenarnya. Jangan Min. Tetamu yang tadi undang terpaksa larikan diri. Tetapi masih lagi selamat nampak gayanya. Walaupun ada lima orang, dia sempat larikan diri. Ada sprint di tangan beliau. Kalaulah Red Esports berjaya dapatkan kill terhadap Min sebentar tadi, mungkin snowball boleh dilakukan. Tapi Min bijak. Dia tak terlampau ke hadapan. Tak ingin berikan kill yang pertama kepada Red Esports. Dan sekarang ini, kelihatannya Red Esports lebih fokus. Dan sekali lagi, Ash akan ditugaskan di kawasan mid lane dengan menggunakan Irita dan membiarkan Mal di kawasan atas untuk bertemu dengan Panda. Mereka tukar lane sekali lagi. Panda duduk dekat ESP lane dengan harapan Mal duduk dekat goal lane. Tapi diorang dah tahu apa strategi yang bakal dilakukan oleh Tim Hawk. Pening, Mat. Sekejap Ash dekat tengah, Mal pula dekat bahagian EXP lane, and then ada pula Panda dekat situ. Goal lane diberikan kepada Lula, menambahkan lagi peluang untuk Min. Tetapi peluang keemasan telah didapatkan oleh Red Esports. First Blood telah didapatkan oleh mereka sebentar tadi. Zaid Hakimi mencatatkan kill yang pertama. Ya, ada level 4 saja boleh lakukan early aggression, boleh saja melakukan rusuhan yang sangat-sangat baik manakala Tim Hawk sekarang ini man. Cuba untuk memberikan bantuan kepada Gary. Lula ada dekat bahagian belakang. Zaid Hakimi akan diragut nyawanya. Mom sempat menggunakan flicker bagi mengundurkan diri daripada keadaan yang begitu membahaya sebentar tadi. Dan lane switching telah dilakukan semula di antara Lola dan juga Panda sekarang ini. Ya, sebab Tim Hawk tahu di mana Povio semestinya akan counter kepada Panda yang menggunakan 1-1. Jadi mereka perlu revolve, mereka perlu elakkan daripada perkara tersebut berlaku. Tapi ada Ash, Panda melarikan diri. Kita lihat daripada damage heavy crossbow begitu menyakitkan, walaupun belum lagi ada item yang telah dilengkapkan sekarang ini. Man, cubaan untuk mengganggu Shen Zaid Akime yang akan membalas semula gerakan rusuhan tersebut. Ya, tapi sekarang ini turtle yang pertama ada di Land of Dawn. Combo telah pun digunakan oleh Zaid Hakimi. Namun Tim Hawk Gary masih lagi belum bergerak ke kawasan turtle. Dan sepertinya Red Esports yang akan memulakan. Tapi Min, wah, sekali lagi empat berhadapan dengan satu. Memang tidak boleh dilakukan apa-apa untuk Min. Hanya memberikan vision sedikit sebanyak, memperlambatkan sedikit farming untuk ahli-ahli pasukan Red Esports. Namun gerakan tersebut membenarkan mereka daripada Red Esports mendapatkan objektif turtle sebentar tadi. Kelihatannya di game yang kedua, Red Esports dah lebih fokus. Mereka tahu apa yang mereka inginkan, objektif apa yang perlu mereka dapatkan pada fasa awal game sekarang ini. Rotasi masuk ke kawasan jungle milik pasukan Red Esports. Ada Min, ada Gary juga. Dan Man yang berada di kawasan tengah lakukan tugas yang baik untuk pastikan River di kawasan bawah dijaga dengan rapat kerana adanya Panda yang semestinya perlukan farm yang secukupnya. Ya, kita lihat daripada sudut emblem sekarang ini, tiada apa yang luar biasa untuk pemilihan mereka. Memberikan fokus kepada attack speed untuk Panda, memberikan sedikit sebanyak penetration untuk rakan-rakannya yang lain. Tetapi lihatlah di bahagian atas, penetration damage yang besar di antara Ren QT dan juga Zaid Hakimi menghukum Lola dengan serta merta. Wow, satu combo je. Ada Zaid Hakimi, ada Ren QT yang buka map sekejap sahaja untuk Zaid Hakimi masuk ke dalam turret untuk menjatuhkan pemain-pemain daripada Tim Hawk. Tapi Gary tak jauh ketinggalan level beliau, level 7 sekarang ini. Tapi Mal bukanlah target yang mudah seorang Povius sebentar tadi. Dan Panda tak dapatkan stack. Angela telah pun menunggu masa yang tepat. Mam perlu masa yang tepat untuk masuk ke dalam mana-mana pemain Red Esports yang cuba bergerak secara agresif. Ya, Red Esports permainan yang lebih kemas, yang lebih cantik untuk game yang kedua ini. Goal lead sebanyak 1,000 goal lead pada minit yang keempat memberikan perhatian kepada Ash untuk mendapatkan itemizationnya, untuk mendapatkan farmingnya. Begitu juga untuk Gusha daripada Zaid Hakimi. Dan mereka sangat-sangat bersabar memilih teamfight mereka dengan lebih berhati-hati lagi. Walaupun damage diberikan ke atas Mal, tapi Mal tidak kisah. Mal tidak gentar langsung dengan serangan daripada Min sebentar tadi. Ya, saya rasa apa yang perlu dilakukan oleh Tim Hawk buat masa kini adalah mengumpan terlebih dahulu hard guard yang boleh digunakan oleh Mam untuk pastikan
tiadanya bantuan yang boleh diberikan kepada Red Esports sekiranya berlaku teamfight. Dan sekarang ini Panda, dia menyedari adanya kehadiran Mal berdekatan. Dia back off sedikit. Man juga ada kat kawasan tepi dan lihat kedudukan Zahid Hakimi. Dia cuba masuk, cuba untuk menguasai map untuk pergi masuk ke kawasan bawah. Sekali lagi ni Red Esports, they want to go now. Panda akan diberikan serangan tetapi sempat menggunakan crossbow off tank ke atas Mal. Mal cubaan mencari Man bagian belakang tidak berjaya. Sekarang ini Ash yang akan dikejar oleh Min, tetapi empat ahli pasukan Red Esports telah bersiap sedia memberikan serangan balas. Namun begitu, segala kekecohan yang berlaku, tiada sebarang kematian langsung. Ya, tiada sebarang kematian walaupun pelbagai skills telah pun dihabiskan di kawasan bawah. Red Esports, game yang kedua, empat kill berbalas dengan satu. Mereka tahu bila power spike mereka ada. Namun, Team Hulk, sepertinya di game yang kedua, mereka lebih bermain secara selamat. Play safe terlebih dahulu untuk berikan masa kepada Panda. Sebab mereka tahu damage yang ada di Panda dan juga di tangan Gary buat masa kini perlu dimaksimalkan secepat yang mungkin. Dan lihat sekali lagi, Min rotasi beliau sangat-sangat bijak masuk ke dalam jungle. Tapi daripada kawasan atas pula, Ren QT buka map sedikit. Zahid Hakimi cuba tangkap Lola sekali lagi. Lola polis tamun telah digunakan pakai cubaan untuk menangkap Zahid Hakimi sebentar tadi, hanya untuk menghalau beliau saja. Pada waktu yang sama, Gary dan juga Man cubaan untuk mendapatkan, mencuri purple buff milik Zahid Hakimi sebentar tadi telah berjaya dilaksanakan. Dan hard card dibuka ke atas Mal, namun tiada sebarang serangan. Ya, itulah yang perlu dilakukan oleh Team Hawks, di mana perlu pancing terlebih dahulu hard guard untuk digunakan sebelum mereka nak buat sebarang engagement. Dan sekarang ini informasi telah pun ada di tangan Team Hawks. Man masuk ke kawasan hadapan, cubaan untuk menjatuhkan turret, cubaan untuk menangkap Ren QT. Akan dikejar sekali, Eagle telah digunakan bersama-sama dengan Flicker daripada Ren QT untuk mengubah posisi beliau sebentar tadi. Zahid Hakimi sekarang ini juga terpaksa menggerakkan Candaces beliau untuk keluar daripada keadaan tersebut. Di bahagian bawah, Ash tidak diganggu, berjaya untuk mendapatkan turret pertama milik pasukan Team Hulk. Ya, dan kelihatannya Team Hulk, walaupun mereka boleh dikatakan tidak begitu muka ataupun di game yang kedua ini lebih pasif nak dibandingkan dengan game yang pertama, namun pengawalan review yang sangat-sangat baik ditunjukkan oleh mereka. Walaupun kekurangan dari sudut kill, sekarang ini tetap diberikan fokus utama, percaya didapatkan oleh Gary. Tapi daripada belakang, Ash, damage yang begitu besar sebentar tadi. Nasib baik adanya falling stamun daripada Lola, mampu melarikan diri sekali lagi. Heart guard diguna pakai bersama dengan heavy crossbow daripada Ash, tetapi tak ada sebarang kill yang berjaya dikutip oleh Red Esports. Kalau tengok daripada core ranking sekarang ini, di tangga pertama dan juga kedua, Panda berserta dengan Gary diikuti rapat oleh Ren QT berserta dengan Lola dan juga Mal yang telah pun menjaya untuk mengalahkan Lola. Tapi sekarang ini di kawasan bawah, Panda tak kisah pun ada. Ren QT lebih fokus untuk menjatuhkan turret, tapi berjaya untuk ditahan, berjaya untuk dipertahankan daripada jatuh ke tangan pasukan Team Hulk. Dan seterusnya, sekarang ini Red Esports, mereka dah ada power spike mereka. Ash, sedikit sebanyak damage boleh dikeluarkan dan hampir minit yang ke-9. Apa yang boleh dilakukan oleh mereka, Mars? Ya, apa yang boleh dilakukan oleh pasukan Red Esports hanyalah membeli waktu saja. Untuk Team Hulk juga semakin rupa, sebab Ash, kalau kita dapat lihatkan, dia memakai Irritel. Potensi beliau yang sebenarnya akan keluar di fasa late game nanti. Tambahan pula dengan adanya counter kepada 1-1 secara naturalnya diberikan kepada Mal yang memakai Vovius, agak sedikit sukar sebenarnya perkara yang berlaku pada perlawanan yang pertama tadi. Red Esports sangat-sangat menekan 1-1 untuk beliau mengeluarkan stack pun amat-amat sukar. Dan sekiranya dalam keadaan posisi yang baik, Ash dapat untuk membenamkan pasukan Team Hulk satu persatu. Tapi itu kalau berlaku. Kita lihat sekarang ini, Min yang akan dikejar akan diikat. Dan sebentar tadi Folix tamu yang cantik, serangan balas telah dikenakan. Mam dan Mal telah dikorbankan sebentar tadi. Begitu juga dengan Ed. Shutdown didapatkan, Maniac didapatkan oleh Gary. Entah mana kill yang terdapatkan. Savage yang diingin dikejari Gary. Satu lagi serangan yang diperlukan ke atas Red QT. Akan
menjadi santapan pasukan Team Hulk. Cubaan untuk mendapatkan terai di kawasan tengah berjaya. Dan sekarang ini kelihatannya Team Hulk mereka nampak kemenangan hampir berada di tangan mereka. Perlukan push sedikit saja lagi pasukan Red Esports. Mereka perlu mempertahankan kristal mereka. Mereka perlu memenangi game yang kedua ini untuk mengheret Team Hulk masuk ke game yang ketiga. Tetapi sepertinya Team Hulk tak nak benarkan perkara itu terjadi. Sabar, sabar anak muda semua, kerana Red Esports masih lagi ada peluang untuk melakukan comeback. Derby Bangi ini masih lagi belum berakhir. Walaupun goal lead telah dimiliki oleh pasukan Team Hulk, tetapi kita kena ingat power spike di fasa late game dengan adanya Iridel, dengan adanya Cushion. Satu serangan yang cantik mampu dilaksanakan oleh Red Esports untuk mengembalikan kedudukan ekonomi. Kita tak nampak lagi Demonic Force digunakan bersama dengan Hulk. Andai kata perkara itu berjaya untuk dilaksanakan, mungkin perkara berbeza pula yang berlaku di bahagian bawah sebentar tadi. Ya, perkara yang berbeza kerana Ren QT diasak berjaya untuk dijatuhkan tinggal 4 orang saja kepada pasukan Red Esports untuk mempertahankan kristal mereka, mempertahankan base. Lock telah pun masuk di kawasan tengah. Paling sabun terkenal. Ya, Gary! Tampak sebarang masalah! Kill forward sahaja telah digunakan. Double kill telah dimiliki, tetapi kill pembalasan dikenakan ke atas beliau sebentar tadi. Mal masih lagi berlompat, tetapi akhirnya ditanam oleh Panda. Dua orang yang tinggal untuk Red Esports. Dan pasukan Team H bersabar seketika. Masih lagi bermain dengan objektif. Masih lagi bermain dengan disiplin mereka. Cukup sekadar mendapatkan inhibitor turret sahaja menjadi fokus mereka. Ya, tetapi lihat bagaimana Gary masuk terus ke bahagian belakang tanpa rasa segan silu, tanpa ada rasa takut sekalipun. Kerana tahu damage yang boleh dikeluarkan oleh beliau sangat-sangat tinggi sekarang ini. Lihat damage dan ranking Gary 39,000 mengalahkan Zaid Hakimi, Ash dan juga Mal buat waktu yang sekarang ini. Zaid Hakimi, dia cuba untuk keluarkan damage yang lebih, tapi nampak macam mana pasukan Team Hulk, mereka adanya min, mereka adanya man yang boleh menarik semula pasukan mereka sekiranya cuba untuk ditangkap oleh Zaid Hakimi. Dan sekarang ini Zaid Hakimi, dia tak boleh nak buat apa. Sebab apa? Sebab ini saya nampak Panda pun dah siapkan Athena Shield sebagai respect kepada beliau. Akan tetapi ada lagi hero lain yang boleh untuk menjatuhkan Panda, sepertinya Daira, sepertinya Heavy Crossbow pun begitu meritkan sekiranya tiada Wind of Nature. Dan juga untuk Gary, ada sesuatu sedikit berbeza di mana Karina yang digunakan oleh pasukan Team Hulk ini fokusnya kepada magic damage, bukannya kepada kekerasan. Dan disebabkan itulah dia boleh sapu rata Red Esports dengan mudah dan dapatkan kill per kill. Dan kalau kita lihat Mal hampir saja mati tadi, tapi tidak sempat dan di outplay oleh pasukan Red Esports. Red Esports kalau mereka ingin masuk memulakan team fight, mereka ingin melakukan inisiasi, harus memilih target yang lebih mudah untuk dijatuhkan, yang lebih pantas di mana mereka boleh menjatuhkannya. Dan follow up itu sangat-sangat penting. Lompatan Demonic Force daripada Mal tak boleh terlampau jauh daripada Ash, tak boleh terlampau jauh daripada Ren QT, kerana ini adalah tunjang utama daripada sudut damage buat Red Esports. Ya, tapi cakap pasal damage, sebenarnya untuk Red Esports, apa yang mereka kurang, kekurangan mereka adalah kekurangan frontliner untuk menadah damage yang boleh dikeluarkan oleh Team Hulk. Ya, damage sangat-sangat besar daripada Red Esports. Ada Povius yang buat item-item damage, ada Zaid Hakimi, ada Ash juga yang di waktu ini dah masuk minit 13 semestinya akan boleh keluarkan damage yang lebih. Dan Ren QT juga yang boleh pecahkan armor daripada pasukan Team Hulk. Tapi siapa yang mampu untuk menahan segala macam damage yang boleh dikeluarkan oleh Team Hulk kembali? Dan sekarang ini, saya setuju apa yang Adin katakan, di mana Demonic Force daripada Mal tak boleh terlampau jauh ke hadapan kerana perlukan backup yang boleh diberikan oleh Zaid Hakimi. Ash mahu berengkuti. Kita lihat sekarang ini benteng pertahanan harus didirikan oleh Red Esports. Fokus daripada pasukan Team Hulk ingin mendapatkan inhibitor turret di bahagian bawah. Pauling Stamun sebagai pembuka bicara hanya ingin menakutkan sahaja ahli-ahli pasukan Red Esports yang masih lagi teguh berdiri di kawasan kristal mereka. Clearkan minion terlebih dahulu. Itu adalah tugasan wajib untuk Red Esports sekarang ini. Bersihkan minion. Tapi Lola di bahagian paling hadapan, sprint telah digunakan, hanya memberikan kacau sahaja kepada Red Esports yang nampak gayanya akan teguh masih lagi berdiri mempertahankan kristal mereka. Dan Team Hulk tiada gerakan memaksa untuk menamatkan perlawanan ini. Ya, sekali lagi
Tim Hub menugaskan Lola untuk sentiasa berada di kawasan hadapan untuk sentiasa memancing Red Esports keluar daripada keselesaan mereka, iaitu base mereka sendiri, kerana ketiga-tiga inhibitor turret telah pun dijatuhkan. Tiada lagi benteng pertahanan secara naturalnya untuk mereka. Perlu berhati-hati buat masa kini, Lola. Oh, satu percubaan yang baik. Tiga telah dicuba. Lihatlah Red Meraun di bahagian belakang. Lola telah dikorbankan. Min berjaya untuk mendapatkan Zaya Kimi sebentar tadi. Rian Cutie terlampau di bahagian hadapan. Mal, tiadanya Hurgan. Adanya Crossbow of Tank daripada Panda. Berjaya untuk mendapatkan Mal. Gerakan maut daripada Tim Hub sekarang ini. Dua saja yang tinggal untuk Red Esports. Kristal dibentang luas untuk Tim Hub. Dinobatkan sebagai juara MPL Malaysia. Mekarnya bunga harapan untuk pasukan Tim Hug memenangi bersih 2-0 ke atas pasukan Red Esports. Satu kemenangan yang cukup cemerlang setelah kalah di perlawanannya.